Hai, anda ada masalah suka tidur pada waktu malam? Jom dengar tips dari saya. So basically, tidur merupakan salah satu keperluan utama dalam kehidupan seseorang. Bila seseorang tu tak dapat tidur yang cukup ataupun tak dapat tidur yang berkualiti, kesihatan tubuh badan kita akan terganggu. And then bila tidur tak cukup, macam-macam penyakit boleh berlaku, contohnya sakit jantung. Sakit jantung tu adalah salah satu penyakit yang boleh membawa maut lah kan. Otak kita pun perlu rehat juga. Bila dah seharian kita bekerja, dah penat sangat bekerja seharian, of course lah kita kena tidur berkualiti. Kalau awak tidur lama tapi tidur tu tak berkualiti, tak guna juga tau, sebab tidur tu tidur tapi tak ada kualiti. Dia sama je, badan kita penat juga. Tidur lama pun tak elok juga tau, nanti dia akan menjejaskan hormon dan metabolisme badan. So sekarang saya nak share tips macam mana nak dapatkan tidur yang berkualiti. Yang pertama, jangan main phone 30 minit sebelum tidur. Jangan ambil sebarang bahan yang mengandungi nikotin. Pastikan bilik tidur selesa untuk digunakan. Elakkan dari minum minuman yang tinggi kafein dan makan makanan yang berkhasiat. Jangan melakukan sebarang senaman ataupun kerja berat sebelum tidur. Dan last kali, you guys boleh sapu minyak aromaterapi bidara ataupun minyak aromaterapi saffron dekat bahagian leher ataupun mana-mana je awak sapu supaya badan awak rasa lebih selesa untuk tidur. So, nak dapatkan minyak aromaterapi ni boleh tekan beg di bawah ataupun masuk live ataupun boleh saja walk in ke Najih HQ sekarang. Bye!